UMNO Tangga Batu mencapai sasaran 10% pengundi baru sekaligus menjadikan seramai 80,801 pengundi berbanding pilihan raya umum PRU yang lalu. Ketua Menteri Datuk Seri Utama Insinyur Idris Harun berkata daripada peratusan itu, ia menunjukkan seramai 8,000 pengundi telah didaftarkan di kawasan tersebut. Kalau banding dengan pilihan raya umum yang lalu, 73,000, sekarang kita dah tambah 8,000, maknanya 10%. Sekarang ini ada 80,801, 8,000 pengundi baru, 10% adalah pengundi baru. Dan daripada 10% itu, 70%, ini pun saya tak sebut saja, didaftarkan oleh kita lah, didaftarkan oleh UMNO. Menurutnya, persidangan itu dibuat secara berkelompok supaya dapat menyampaikan mesej secara konsisten kepada ahli-ahli UMNO serta bersiap siaga menghadapi PRU yang akan datang. Jadi kita buat cara berkelompok ini supaya mesej yang disampaikan itu konsisten dan ketika sampai hari mesyuarat itu mereka terus menjalankan mesyuarat tanpa sebarang perasmi daripada bahagian. Tapi pemerhati rasmi bahagian itu tetap ada untuk memastikan cawangan itu bermesyuarat secara sistematik dan teratur. Jadi alhamdulillah hari ini selesai untuk Tangga Batu dan mesej saya tadi adalah mudah. Pertama, semua gerak kerja ke arah pilihan raya. Yang kedua, jentera-jentera pilihan raya mestilah disiap-siagakan. Dan yang ketiga, jika ada masalah dalaman parti, perlu diselesaikan secara segera. Barulah kita boleh turun dengan mentaliti kemenangan. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas majlis perasmian berkelompok persidangan tahunan cawangan UMNO Tangga Batu di Sekolah Menengah Kampung Gelam. Hari sama, isteri Ketua Menteri Datin Seri Utama Farida Abdullah, Ahli Parlimen Tangga Batu Datuk Wira Dr. Abu Bakar Muhammad Diah.